Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. <coughs> Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala wa may yudlil fala hadiyalah. Majlis <coughs> majlis, terima kasih sahabat saya Dr. Samsul Anwar Nasarah, Mala Menteri. <coughs> saya al alukan Datuk Ketua Setiausaha Datuk Wang Alik Jeban. Uh, kita sama-sama ucapkan uh, Syabas Tahniah Dato' Khalid di atas uh, amanah baru beban baru tanggungjawab baru sebagai IGP perintah dengan nafas yang sama uh, sekalian kita rakamkan penghargaan terima kasih kepada Tuan Sri yang telah meninggalkan khidmat yang cemerlang uh, buat negara kita. Saya juga mengalu-alukan sekalian uh, timbalan-timbalan Uh, ketua siap usaha untuk ketua, ketua agensi sesuai bahagian kerakan yang saya muliakan Alhamdulillah bersyukur uh, yang pertama saya nak sambung cerita Datuk Awang tadi pada cerita tuanku bagi perkenan kepada seorang sebelum selesai profession dia siapkan rumah <coughs> okay. dia memang betul pun Nabi pun pernah pesan dengan pesanan bahawa kalau kamu tahu besok akan berlaku kiamat pengakhiran dunia ini tapi di tangan kamu masih ada lagi sebiji korma tanamlah nah, benih korma tu tanam walaupun kamu nak tahu sekalipun besok tu dunia ni dah tamat tanam mesehnya apa usaha tu sampai ke penghujung jadi Dato' Awang saya tauliahkan cerita tadi cap bagus. Sulam pula dengan hadis tu, sirah tu kira kemah lah. Mereka penuh. Ah, kira mereka penuh lah yang tu. Ah, okay. Yang pertama, terima kasih banyak. Baik. Um, saya hargai pesanan Datuk KSU. Saya hari ini ni acara ketiga. Bermula jam 8 tadi, ni yang ketiga. Ya, sebelum sekejap lagi, bergegas untuk... Uh, mesyuarat bersama yang membuat Perdana Menteri juga sampai ke petang. Tapi hari ini fokus uh, seluruh anggota Jemaah Menteri adalah uh, kita akan memutamatkan dokumen rancangan Malaysia ke-13 petang ni, keempat mesyuarat khas. Sebab uh, pada hari Jumaat baru ni Perdana Menteri arahkan semua kementerian buat mesyuarat khas dengan pesanan bahawa Kementerian Ekonomi sebagai Kementerian Koordinator sudah pun di penghujungnya. Tapi perdana menteri percaya uh, setiap kementerian masih lagi merasakan kami nak nak bagi lagi uh, input baru, idea baru dan perdana menteri pandukan dengan pesanan bahawa uh, some adjustment uh, dia benarkan, is allowed. Tapi major changes uh, taklah. Okay, Jadi atas window yang sedikit tu agak saya ucap terima kasih KSU atau pada jumaat baru ni di peringkat kementerian kita dan kita uh, telusuri semula dokumen yang telah disediakan oleh Kementerian Ekonomi Kementerian Ekonomi dan alhamdulillah kita berhasil melihat lagi beberapa sudut pandang antaranya ialah kita sandarkan kepada Uh, satu perkara baru ilmu baru yang sebelum ni tak pernah orang ungkap ya sedangkan uh, satu uh, dunia sekarang ni sedang melakukan anjakan ke arah situ iaitulah uh, penggunaan artificial intelligence untuk meningkatkan produktiviti mempercepatkan urusan kerja meningkatkan kecekapan dan melajukan lagi sistem penyampaian dengan menggunakan ilmu baru ini Karena itu, saya bertuah kerana di peringkat kita uh, Pada hujung tahun lepas lagi uh, Kita telah meletakkan satu landasan Walaupun sebelum itu telah pun bermula di beberapa agensi, saya tahu Tapi kali ini kita letakkan semula Dengan uh, tema kita AI for KDN, KDN for AI Baik itu, uh, keseluruhan uh, teraju utama di dalam KDN yang kita adakan mesyuarat khas pada Jumaat Berpendapat bahawa Kalau ada lagi input baru Dalam kerangka pembuatan RMK13 Kita berpendapat bahawa Ini adalah perkara yang mesti ada Rukun di dalam uh, Pembikinan RMK13 Ia satu perkara rukun Rukun ni eh, maknanya Kalau tak masuk yang tu Kira tak sempurna lah Macam orang pergi haji Tak wukuf di Arafah Habis ya eh? Pergi haji tapi tak wukuf di Arafah. Tak ada lah. Tak jadi, tak, tak ada. Tak lengkap lah ibadah haji itu. Okay. Jadi, samalah analoginya dalam pembikinan RMP13. Kalau tak dimasukkan komponen itu uh, sebagai satu pillar. Ya, uh, pada sudut pandang kita, dokumen itu dianggap sebagai uh, kurang uh, lengkap. Apa, manakan tidak. Ya. Uh, saya teringat masa retreat jemaah menteri di pusat latihan Petronas beberapa bulan dulu. Okay. Di kalangan pakar-pakar ekonomi yang membentangkannya dalam dan luar negara kepada anggota jemaah menteri. <coughs> Disebut beberapa fakta menarik. Antaranya, untuk Malaysia, by 2030, sumbangan daripada artificial intelligence yang bukan hanya satu inovasi tetapi sebagai sumber untuk generate revenue yang baru. Untuk Malaysia by 2030, unjurannya adalah 530 bilion daripada sekarang sampai 230. Itu boleh semaklah KPMG pun buat unjuran yang sama dan semua uh, agensi antarabangsa memberikan ukuran yang begitu. Baik. Bagaimana pula penggunaan artificial intelligence ini contributionnya kepada GDP by 2030? untuk ASEAN ni ialah sehingga 18%. Ingat, ASEAN ni rantau yang paling stabil dari segi politik dan paling robust dari segi GDP, economic growth dia. Untuk itu, unjuran yang dibuat adalah sumbangan daripada artificial intelligence. Kalau negara bersedia untuk bergenjak ke arah itu, ia yang menjanjikan sehingga 18% uh, pertumbuhan. Ya. Manakala kita punya anggaran pada uh, economic growth kita bermain sekitar 4 hingga 5%. Kalau begitulah angka-angka yang terhidang terbentang di hadapan kita maka pembikinan RMK13 sebagai satu uh, plan strategik ekonomi untuk 5 tahun ke depan ianya sudah barang tentu kena memasukkan perkara ini dan alhamdulillah di peringkat KDN saya tengok sudah berlaku anjakan ke atas itu. Sumber manusia misalnya. Sudah mula menyusun, sedang menyusun dan telah pun melaksanakannya. Memperkenalkan ilmu baru, pengetahuan baru dan kemahiran baru di kalangan anggota KDN dengan kerjasama dengan beberapa institusi uh, dalam uh, negara kita. Sudah pun dilakukan banyak proses. Bengkel, taklimat dan kursus sedang berjalan. Beberapa agensi sudah pun sampai tahap menterjemahkannya. Ya, dan masih banyak ruang untuk uh, kita laksanakannya uh, ROS antara yang telah pun menunjukkan beberapa uh, contoh pelaksanaannya penjara juga begitu rela tidak ketinggalan JPN dalam pipeline-nya juga saya ingat tadi apabila KSU dan SUB Pembangunan jelaskan lagi kepada saya masih ingat dalam retreat kita dan dalam pos kabinet juga saya saya sampaikan pesan yang sama seperti mana perdana menteri pesan kepada uh, program pemukiman jemaah menteri apa dia dari segi dasar kita dah tetapkan hala tuju kita dah tunjukkan tinggal dasar yang dibuat nak dilaksanakan di situ sahaja pm kata sementara dia yakin tentang komitmen dedikasi ya dan mutu kerja di kalangan penjawat awam dia kata ruang yang kita kena tambah baik adalah speed. Kepantasan. Lajunya satu dasar itu untuk kita laksanakan. Baik. Sehingga pagi tadi saya masih terus meminta pandangan daripada Datuk KSU dan pembangunan. Dalam pengalaman kita, apabila Perdana Menteri mengumumkan bajet bulan 10, dia selalu pesan kepada kita, sebenarnya menteri-menteri tolong bagi tahu di peringkat kementerian bahawa satu hari bulan satu duit tu dah boleh dibelanjakan tahun berikutnya bajet bentang bulan sepuluh satu bulan satu dah boleh buat kita semua tahu bajet ni maknanya kita ada pembangunan kita ada pengurusan OE dan kita uh, operasi dan juga pembangunan pembangunan kita tahu fizikal non-fizikal projek baru projek lama kalau ianya projek baru katalah pembinaan IPD lah katakan bajet dah selesai tanah selesai tapi agensi pelaksana misalnya katalah JKR bagi contoh atau PBLT sebagai agensi pelaksana apa dia kata mula kita sebagai pelanggan akan sediap, siapkan spek berikutnya maka uh, arkitek akan buat design berikutnya QS akan tentukan pula kalau perlu 70 juta ke atas Kita ada VA lab pula Kemudian ekonomi Segala macam lah proses itu Cuba kita tanya di kita balik Semua agensi lah Kalau ada lah pembinaan uh, puspen misalnya Tanya Dato' terus. Pembinaan Mana-mana lah Projek, water, segala semua Tanya balik PDRM dan polis Semua proses yang saya sebut tadi tu Paling lekeh ambil masa berapa lama? Paling cepat 9 bulan tahun. Ini. Ya. Maka kita pun buat mesyuarat jabatan kuasa pembangunan. Kenapa prestasi pembelajaran kita masih lagi rendah? Okay. Saya cuba nak faham perkara itu. Baru aja saya memfungsikan mesyuarat di maktab uh, polis baru ni tentang tajuk ini. Okey. Jadi fahamlah saya bahawa kalau kita mengikut kaedah biasa susur galur yang saya sebut tadi, ah begitulah. Maka Isunya adalah bagaimana AI aplikasi boleh digunakan untuk mempercepatkan proses itu. Itu cabarannya. Bila saya sebut bahawa anjak kepada AI, saya bukan ajak kita semua membangunkan teknologi AI. Itu biarlah kita dah. Itu dari segi realitinya, practically speaking, US dengan China sudah jauh ke depan. Berbilion US dollar mereka labor untuk memastikan mereka kekal pada kedudukan nombor satu. Apa pilihan yang kita ada? What choice do we have? Kita boleh tengok dari sudut bukan AI teknologi tapi kepada AI application. Tadi kan? Yang yang grid kita tadi itu. Roses, roses. Ha? Ha? Ah, Rozi, ah, Rozi, terima kasih, betul kan tu? Ya, ah, Rozi cakap dengan kita, itu AI audio, Okay. Uh, kalau ADK. ADK high apa siapa? high Ha? high kan? ADK. high Tak apalah. Pakailah apa pun. Ya. Yeah. PK ni bila lagi nak pakai ni? Ada dampak lain. cepat jawab ni ni. Bagi fikir ni. Ah, kena genjak tu. Kalau semua bergenjak tu Allah. Kita rasa terbelai lah. Ya. Yeah kita rasa dihargai pandangan kita tu di uh, dilaksanakan itu bagus baik itu baru AI audio ya belum AI visual lagi zaman di mana industri filem pakai pelakon ni sikit sebanyak dah akan tamat dah lepas ni tak ada dah bahkan dalam proses kerja tadi yang saya sebut tadi barangkali QS itu pun barangkali peranan itu akan diambil alih dengan pantas oleh AI jadi isunya bukan AI menggantikan penjawat awam, bukan. Isunya adalah penjawat awam yang menguasai AI mengambil tempat dan mendahului daripada penjawat awam yang langsung tak mau ambil tahu tentang AI. Itu sebenarnya. Ya. Yeah. Jadi hadirin yang semuliakan, itu ucapan yang saya pilih sebagai yang awal sekali ya, yeah, pada himpunan pagi. Baik bulan lepas dan bulan ke depan, beberapa minggu-minggu ke depan ni, kita akan sibuk dengan anugerah cemelang. Saya dah pergi ROS, saya dah pergi RELA, dah kan? Saya dah pergi AADK, penjara, migration. Dalam ramai-ramai tuan rumah tu, Datuk Zak, migration saja yang berani bagi amaran pada saya. Datuk bila dah dijemput untuk hadir, Datuk hadir, Datuk berdiri untuk menyampaikan. Pesanan saya pada Datuk, jangan cakap banyak, jangan bertanya dengan penerima. Kata Rani ni dia, dia bagi amaran kat menteri ni. Eh? Ya, sebab penerima kami 400 lebih Datuk. Ha, mana sabarlah Saya kan suka bertanya, orang oh, mana orang kedah? Dah di mana? Kebuk panjang. Ha, itu kenal. Kadang-kadang saya kena kenal orang kampung. Ada je. Saya kenal bapak dia, anak tak kenal contoh. Taruh lah. Nak tunjuk kita ni kan. Baik. Itu jauh beza dengan Datuk Zufika baru ni. Datuk, itu RF eh, Datuk nak cakap banyak mana pun Datuk nak sembang, sembang lah. Jurang jauhnya. RF. Eh, sebab penerima dia 80 puluh orang gitu je. <laughs> ha. Tapi saya saya ni terkesan lah dengan apa namanya uh, uh, nasihat Datuk Zek. Terkesan. Okay. Tapi Ustaz Zahid, baru ni yang last kali apa ya? DADK. Sama juga sekolah bila sampai yang tu, hujung tu termasuk yang besar tu KS Ganti. Okay. Tapi Alhamdulillah sejam tu tiga tu lebih. Memang saya tanya sikit-sikit gitu je. Terkesan dengan nasihat Datuk Zed tu. Ya. Paling-paling saya tengok kan penerima tu orang tahu uh, cantik baju beli gitu ya. Beli Shopee ke? Betul Datuk tahu Datuk. Ada ah, gitu. Ah, uh, kan lah. gara. Saya bertegur tu kan gara. Lah. Beli Shopee kan ni baju. Oi, oh, betul tu. Murah dah tu, kena senang pakai, sedap dia dia. Dia pula nak temang panjang. Cukup ni banyak pilihan dah tu Shopee ni. Dia sembang tu yang jadi lama balik tu. Ah, uh, okey. Tapi itulah peluang saya pun. Ah, nak tu. Saya cuba untuk kenali. Kalau di kalangan pejabat utama ni, kenal selalu dah. Kerap dah. Victor, boleh tahu dah. Rangai dia macam PL dia macam mana kalau nak suruh nyanyi lagu Proton Saga je yang lain jangan nyanyi memang tak sedap contohlah, saya tahu kenal dah, tapi yang lain-lain saya cuba nak mendekatkan, nak faham kadang-kadang okay. beberapa maklumat daripada mereka itu saya tak dapat di peringkat pimpinan atasan saya tahu pandangan-pandangan mereka itu, saya tahu saya tak dapat daripada pandangan biasa mereka yang bergelombang, mereka tahu Contoh, ya Karena itulah saya fikir pandangan yang diberi oleh Datuk KSU walaupun pesanan dia dua. Ya, walaupun pesanan dua. Tetapi berbekas buat saya tadi untuk kita hayati sama-sama. Jadi sekali lagi ROS terima kasih banyak atas uh, susun atur program pada hari ini. Uh, kepada Datuk Sri ya. Uh, terima kasih banyak Encik Khalid. Saya masa serah terima tugas, saya berseluruh sikit. Saya dengan Taksi AGP hantar mesej 21 minit petang, 25 minit petang, dia terus jawab. Ya, kalau saya hantar pukul 5, pukul 5, 3 minit, dia respon. Saya test Tuan Khalid, malam saja 7 kali saya telefon dia. 2 kali ringing, terus jawab. Ha, tu saya tabik balik lah. Eh? tu saya tabik. Daripada pagi sampai tengah malam, tujuh kali uh, kita ber, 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 berkomunikasi. Macam-macam lah. contoh. Umum saja Dato' Khalid. Ada satu suatu gambar nakal sikit. Dia boleh bina profil, dia boleh paparkan profil Dato' Khalid. Ahli Majlis Pimpinan Tertinggi PKR. Kata bila masa Dato' Khalid ahli PKR? Saya setia agung 14 tahun. 14 tahun daripada ahli itu kosong kepada 1.1 juta tak mana ahli pimpinan PKR dah tu Khalid ni tak pernah datang mesyuarat ke apa memang saya tak pernah nampak dia tetapi satu soal khabar nasional etika kewartanannya apa dia terutama seorang penjawat jawatan yang begitu tinggi dalam pasukan polis takkanlah dengan senang-senang kamu siarkan tujuannya apa? nak membancing emosi sebab penerimaan dan sentimen politik di luar yang begitu tajam. Di kalangan orang yang baca surat khabar itu, dianggap semua je benar, tidak ada yang tidak benar, melainkan benar belaka, dia pun faham. Ya? Kerana didorong oleh kebencian yang begitu pekat, maka kemudian diluahkan kata-kata kesat. Tujuannya kepada siapa? Termasuk pada Diputuan Agung. Dilucahkan dengan istilah. Sampai tahap itu. Dan surat khabar itu terlalat minta maaf atas kesilapan tidak disengajakan. Okey. Apa pilihan kita? Kalau kita ambil tengok kerajaan yang tak menghormati kebebasan media. Bebas melapor bukan bebas menyebarkan maklumat yang macam itu. Ya. Yang ini. Yang ini terkait kita sebab orang tengok undang-undang kamu ada. Kamu ada tak keberanian untuk ambil? betul bahas. Di sisi lain, bertindak saja. Panggil pun sudah lah. Bagi fikir cik ni tahu dia Kali yang bertindakkan kuasa rampas dari sini. Itu dia. Tengok. Tak tak, tak meraihkan demokrasi. Jadi macam tu. Ha? Ah. Kerana itu, saya bagi tahu dengan uh, Datuk Khalid. Datuk, ini antara tugas Datuk. Memberi arahan bukan kerja saya lah. Ya. Datuk penjawat awam, penjawat jawatan nombor satu pada agensi kuasa yang terbesar di negara kita Ada undang-undang untuk -undang, tengok ada compelling evidence, compelling ground. Datuk tahu tindakan bagaimana patut dibuat. Ya. Ini antara contoh yang kita rasa sangat kesal. Ya. Setelah kamu sebarkan, kamu bangkit rasa kebencian dan amarah di kalangan orang yang tak peka untuk semak cukup dah berlega lah berlega, you rendah dah viral dimasukkan pula input tu dalam google ya. kemudian dia kata siapa yang tak percaya google lah google tu dianggap sebagai maha guru segala-galanya dan kita pun tahu google akan hanya lapor atas input yang kita masukkan atas satu pembohongan dia masukkan, kemudian dia cabar siapa yang tak percaya tengok google sampai tahap macam itu dan apa reaksi media berkenaan ralat kecil aja atas kesilapan tidak disengaja. Sedangkan maklumat yang salah yang disebarkan itu melibatkan soal reputasi, kredibiliti, ya, kepercayaan awam. Bukan saja terhadap tubuh ketua polis, institusinya. Dan di kalangan yang mengambil sikap kebencian tanpa had, maka itu dianggap sebagai suatu yang mereka celebrate untuk sebar tanpa ada rasa tanggungjawab. Ini sangat terkait dengan tugas kita menjaga dan memelihara ketenteraman awam. Baik itu saya kata sementara saya ucap syabas dan tahniah kepada Datuk Khalid, saya kata anggap ini sebagai satu amanah, tugas, satu beban bukan banggaan, satu tanggungjawab yang ada pertanggungjawaban. Itu adalah intipati saya pesan untuk Khalid pada majlis serah tugas yeah. mana saya dapat poin tu saya dapat kerana saya hadir awal pergi sembahyang Jumaat di Masjid Pulau Pol siapa bagi poin tu Ustaz Zaidi yang baca khutbah ha. menunjukkan saya tak tidur masa khutbah Dato' Khalid saya tak pasti ya ha. itu yeah. pengajaran dia orang, orang cerita abad polis nak abad kata kita pergi khutbah dan kita dengar kita boleh cerita pula ulasah dia tu. Bagi peringatan kepada kaum-kaum bapa ada depan dalam jemaah apa jangan lena masa khutbah. Ingatlah, jangan lena. Tak kiralah siapa. Nak tanya tu Rosli, jemaah lepas jemaah di mana? Di mana? Di Belaya. Khutbah tajuk apa? اقولك ولهذا استغفر الله العظيم لي ولكم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته